سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا سهل وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وإلما وسخرنا مع داود الجبال يُسَبِّهُنَّ والطير وكنا فاعلين wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama walhamdulillahi rabbil alami Amma ba'da Alhamdulillah uh, syukur pada Allah subhanahu wa ta'ala dengan limpahan dan taufik daripada Allah uh, dapat lagi kita bersama-sama pada malam ni Keselawat dan salam kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam ahli keluarga para sahabat ridwanullah taala alaihim ajmain. <coughs> Jadi malam ni kita akan terus eh bacaan kitab, ta alim, ta alim kita ta'lim ta muta'allim kita insya-Allah taala. Uh, terima kasih kepada sahabat kita yang sudi membantulah untuk menjayakan pengajian kita kita pada malam ni. Eh. Baik, uh, terus kepada bacaan kitab kita dekat kata musannaf rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini amin ya rabbal alamin. Wa min ta'zimil ilmi dan di antara kita nak mengagungkan ilmu tu kata Imam Marzuki uh, kata Syekh Marzuki eh Marzuki pula Syekh Zanuji rahimahullah wa min ta'zimil ilmi ta'zimul kitabi. Ha, antara kita nak membesarkan ilmu adalah dengan kita mengagungkan kitab. Apa macam mana cara dia fayam bagi li talibil ilmi maka hendaklah sepatutnya bagi penuntut ilmu alla ya'khudha alkitaba penuntut ilmu tadi dia tidak mengambil kitab illa bi taharatin melainkan dalam keadaan bersuci. Uh, maksudnya dalam keadaan berwuduk. Okay, Jadi sekarang ni uh, yang wajib kita berwuduk empat perkara je. Semayang, tawaf, sentuh Quran, tanggung Quran. Ha, uh, ada pun yang kita disunatkan berwuduk ulama' senarai banyak. Bahkan ada ulama' yang kira sehingga empat puluh. Empat puluh Situasi yang sunat kita berwuduk Jadi antara situasi yang sunat berwuduk adalah Ketika kita memegang kitab tafsir Kitab hadis Kitab fiqh ataupun kitab-kitab syariah Dan kitab alat kepada syariah Maksudnya nahum dan sebagainya Sunat kita pegang dalam keadaan berwuduk Maka yang disebutkan oleh Imam Zanudji di sini adalah dari sudut adab. Ia memang tidak berdosa pegang kitab tanpa wuduk pegang kitab yang bukan Quran tadi tanpa wuduk tak berdosa cuma pokoknya sunat dan sepatutnya penuntut ilmu dia pegang kitab dalam keadaan berwuduk. Wahukiyah dan dihikayakan an syaikhi syamsil a'immati al-hulwani. Dihikayat daripada syekh Uh, Al-Hulwani rahimahullahu ta'ala annahu qal Bahawasanya dia berkata benda Innama niltu hadhal ilma bitta'zim ha, uh, Hanya aku dapat mencapai ilmu ni adalah dengan aku mengagungkan Fa ini Maka sesungguhnya aku ni kata Al-Hulwani Syekh Al-Hulwani Ma'akhaztu karat illa bitaharatin Aku tidak mengambil ka'ada illa bitaharatin ka'ada ni maksudnya uh, waraqah uh, cebisan-cebisan kertas untuk ditulis. Aku tidak mengambil cebisan-cebisan kertas untuk ditulis melainkan dalam keadaan bersuci. Ah ha, melainkan dalam keadaan berwuduk ketika tersebut. Ha lagi cerita lagi. Wa syaihu al-imam syamsul A'immah al sarkhasi Ini semua ni ulama' mazhab Hanafi belakang ni. Okay. Dia kata benda. Kana mabatunan fi laylatin. Pada satu hari imam syarkhasi ni, syarkhasi ni, dia mabtun Dia sakit dalam perut. Ha, satu hari tu dia sakit perut lah. Ha, sakit perut nak ketuk semua, ketuk semua. Okay, nak cerita kelebihan ataupun macam mana uh, himmahnya para ulama' dalam memastikan dia tadi pegang kitab ataupun belajar kitab dalam keadaan berwuduk. Apa kata dia? Apa uh, cerita pasal Imam Sarkhosi? Kana ma betunam fi Dia tadi dalam keadaan sakit perut pada satu malam. Wa kana yukarriru yukarriru dan dia tadi tu yukarrir maksudnya dia malam tu dia nak ulang kaji nak mengulang-ulang ilmu dia. Ha, Imam Sarkhosi tadi dia nak ulang-ulang ilmu ataupun ulang kaji lah wa tawadda'a fi tilkal lailati dan dia berwuduk pada malam itu sab'a asyrata marratan 17 kali malam tu saja. Ha, masa dia ulang kaji tu nak kebonnya sakit perut pun. Tak no. Ha, tetap juga ambil air semayang lepas qada hajat ambil air semayang pula atau lepas batal wuduk ambil air semayang pula. Begitulah. Ha, ulama dia memastikan uh, ha, dia tadi pegang kitab tanpa dalam keadaan tidak berhadas. Liannahu kana la yukarriru illa bitaharati. Kerana adalah Imam Sarkhasi tadi, tidaklah dia mengulang-ulang ilmu tadi, melainkan dalam keadaan taharah. Wahaza dan ini ni, liannal ilma nurun. Bapa siapa ulama mengambil kira siapa setara tu dalam keadaan berwuduk ni. Ha, kerana ilmu itu cahaya wal wudu'a nurun dan wudu itu juga adalah cahaya fayazdadu nurul ilmi bihi maka bertambahlah cahaya ilmu fayazdadu nurul ilmi maka bertambahlah cahaya ilmu tadi bihi dengannya dengan wudu tadi Okay, ha, maka tambahlah fayazdadu nurul ilmi bihi bil wudu. Maka bertambah cahaya ilmu tu dengan dengan wudu. Ha, gitu. Okay. so sini penekanannya adalah ketika kelah <laughs> kita dalam keadaan berwudu bukan setakat kelah tu hak cerita atas tadi tu dia nak ambil kertas karot Karot ni maksudnya kertas nak nak ditulis. Dak. mana kalau cikgu sekolah ke ataupun kita nak buat latihan dalam buku latihan ke ha, kita pun ambil jugalah wuduk ketika tersebut. Wa min wa min at-ta'zimi al-wajibi lil-alimi dan antara peagungan yang wajib bagi orang alim alla yamuddar rijla ilal kitabi. kita tidak yang muda ni tidak memanjangkan ataupun senang bahasa muda kot kita tidak membelunjurkan kaki kita ha, tidak menghalakan kaki kita kepada kitab ha, kitab sini termasuklah Quran eh kita ni dilarang untuk menghalakan kaki kita pada Quran dan kitab Uh, ada pun kalau kiblat lagu mana kiblat. ada ha, orang dia marah hadap kaki ke kiblat. Oh. kiblat ha, ni uh, kalau tengok dalam maroki umbudiah dia bahas hadap-hadap tidur antara kita ni sunat tidur dalam keadaan ngadap kiblat. Cara ngadap kiblat Syekh Nawawi Jawi dalam maroki bawa dua cara. Ha ni nak bahas masalah belunjuk kaki ke kiblat dah. Ha jadi cara pertama lah kita uh, apa mengiring ke kanan dada kita hadap kiblat. Okey tu maklum. Cara kedua Imam Syekh Nawawi Bantan sebut adalah cara macam orang semayang ketika berbaring kan atas cara dia. Ha, iaitu tapak kaki tu menghadap ke arah kiblat. Ha, tapak kaki menghadap ke arah kiblat Dan kepala kita diangkat sikit Supaya sebahagian muka ni menghadap ke arah kiblat ha, Jadi dari sudut larangan Menghadapkan kaki ke arah kiblat tu ha, Tidaklah dilarang ha, Tetapi kita dilarang untuk menghulurkan kaki kita ke arah kitab Apatah lagi Al-Quran Okay, sesak situ sir Tu uh, orang panggil pengagungan yang mestilah Ha, dibuat oleh orang-orang yang uh, bagi orang alim. Lepas tu wayadaa an yada' al-kitabat tafsir fawqa sa'ilil kutubi ta'ziman. Dan dia meletak kitab tafsir atas daripada kitab-kitab lain sebagai peragungan Okey, sekarang ni kita tengok ibarat dia dia kata dia letak kitab tafsir atas kitab-kitab-kitab lain. Dan sebenarnya apa yang berambil lah daripada guru-guru dia ajar cara susun kita eh. Jom kita cerita sikit masalah susun kita. Sekarang ni ulama kita ataupun Syekh Zanuji dia royak ke kita uh, Allah masalah anda Sayyidina Muhammad kita susun kita ni atas kali kitab tafsir. Tengok eh. Tak nampak. Oh, dia kena tutup dulu. Oh. Untuk rumah sepoh masalah <laughs> ni. Okey, tak apalah hamba cerita lah eh. Ha, nampak tu rasa. Okey, kitab tafsir ia dulu uh, uh, sebenarnya orang zaman dulu ia susun kitab tu berlapis gini. Ha, atas, atas, atas gitu. Nampak? Ha, sebahagian teori orang penyusun kitab ia kata susun gitu tu lebih memelihara kitab. Wallahualam eh ha, abang yang kata kalau susung tindih-tindih ha, ha, tu ah lebih memelihara kita. Ah ha, tu bukan kita ambil daripada guru lah duk cakap dengan hak bahagian cara pustaka pun ada sebahagian seorang dua ke begitu. Allah Ah ha, sebab ada sebahagian yang lain pun tak ada komentar pun. Ha, tapi learning ni kita susung uh, gini kan. Ah ha, kita susung gini. Baik. Jadi hak yang disebut tadi, kalaulah kita ambil uh, ibarat yang pertama, mana tafsir tu atas sekali kalau susung gini. Okay. Ha, uh, kalau kita susung macam hak ada sekarang ni, maka sama juga tafsir atas sekali juga. Ha, uh, tafsir atas sekali belah kanan. Nampak? Itu uh, dia dahulukan. Lepas kita tafsir, kita ambil kita hadis. Ha, uh, itu ranking nombor dua. Lepas kita hadis, kita ambil kita akidah. Lepas kita akidah, kita apa? Kita fiqah. Oh, uh, tadi tu bukan tafsir saja. Sorry eh kitab tafsir dan ilmu-ilmu yang berkait dengan Quran secara uh, orang panggil ilmu-ilmu dengan Quran maksudnya tafsir dan sebagainya duduk level atas ha, lepas tu kitab-kitab yang berkait dengan hadis hadis hukum ke hadis apa ke duduk level nombor dua lepas tu yang ketiganya uh, akidah level yang keempat fiqh level ketiga kelima tasawuf lepas tu <coughs> baru mari ilmu alat. Ha, ilmu alat, nahu soroh dan sebagainya. Lepas tu baru mari ilmu uh, ambil tinggal. Sebelum ilmu alat, ilmu siroh. Ha, dah. Sebelum ilmu alat, lepas ilmu nahu, eh, sorry, lepas ilmu tasawuf tadi, siroh dulu. Ha, lepas tu barulah ilmu-ilmu alat. Ha, tu tertik susunan yang diajar oleh guru-guru uh, lah. Ha, dia kata letak gitu kitab sebab tu kalau kita belajar ni ni kita tahulah protokol eh, letak kitab tu lagu mana. Nampak? Uh, ha, protokol letak kitab lagu mana. <laughs> Okey susah. Wala ya Boleh juga wala ya da'u buat apa? Uh, wala ya da'u syai'an ataupun wala ya da'a. Uh, Maksudnya wa'alla ya da'a dan dia tidak meletakkan sesuatu akhar al alal kitab. Tidak meletakkan sesuatu yang lain atas kitab. Haa ni. Haa ni nak bahas hamba buat pulang dulu. Ada orang kita masa ngaji, dia ni suka ambil pen, dia letak pen atas buku kan. Nampak? Tahu? Ha, jangan ajar letak pen atas buku. Apatah lagi kita letak telefon atas buku. Letak spek mata atas buku. Letak benda lagi. Ke. Kena mulai habis benda letak atas buku. Tak. Ha, maka itu kurang adab. Hak kata dah boleh letak atas buku ni secara mubasyarah. Secara langsung. Okay. Ha, tapi kat akan tengok. Ha, dakwa dan sebagainya tadi tu. Ha, kalau ada keperluan letak tambah buku tu terbelak ke. Ha, tu tak apa. Ha, cuma kalau saja letak macam sebahagian kita biasa ingat letak peng atas buku. Tak. Ha, hatta hak tu menghilangkan adab. Ha, menghilangkan adab. Nampak? Ha, ni nak kena jaga juga ni. Baik. Tengok, -tengok cerita. Wakana ustazuna Syekh Burhanuddin rahimahullahu taala dan guru kami Ustaz Burhanuddin dia kata benda yahki an syaikhi min syaikh dia menghikayatkan syekh dia tadi, menghikayatkan daripada guru, daripada guru-guru. Anna faqihan bahawasanya ada seorang ahli fiqh ni. Kana wada'al mihbarah alal kitabi. Ha, seorang faqih ni dia letak mihbarah dakwat. Bekah dakwat dulu. Uh, ha, besar. Bila ni kan kita nak ayah dakwat dah. Pasal dalam pen tu ada dakwat dah kan. Ha, dulu kan dia ada. ambil tengok hari tu ambil pernah pergi pustaka. Al-Fadi Ustaz Nazrul Nasir. Ya ada ya, tak silap situ dah hamba tengok. Ha, uh, zaman dulu. Ha, uh, orang panggil dia bekas dakwah zaman dulu ataupun senang je Google je. Ha, <tuh> ha, uh, bekas dakwah zaman dulu kan dia luah. Ha, uh, kalau orang belajar khok, uh, dia pun faham lah maknanya dia ada bekas yang asing untuk dakwah adik. Okay. Jadi dia letak wadha'a mihbarata alal kitab. Dia letak bekas dakwah tadi atas kitab ni. Faqala lahu bil farisiyah Maka syekh dia tu uh, kata kepada orang faqih tersebut dalam bahasa Farsi Barnaya uh, Barnaya ye Kita aku Nah, uh, Barnaya Apa maksud? <tid> La tajid an naf'a min ilmika Tidak akan kamu dapati manfaat daripada ilmu uh, La tajid An-naf'a min ilmika tidak kamu tidak akan dapati manfaat daripada ilmu. Nah ha, itu disebut oleh para ulama. Eh, ha, Jadi jangan ajar letak barang atas kitab. Ha, jangan ajar letak barang atas kitab secara langsung. Sebab apa yang berkait dengan secara langsung? Uh, dalam kitab fiqah, dia ada bincang satu isu. Kalau kita letak Al-Quran, Al-Quran, Nah uh, bot. Hatta imam baju ni dalam ha baju eh. Ni yang benak-nak -nak, nak buat orang panggil penjaga sikit. Kalau orang tak diletak selipar, ni selipar. Atas selipar ni ia ada pelapik. Lepas pelapik tu Ia letak Quran. Harang tak harang, tidak harang lagi. Ha, uh, ni selipar ada pelapik. Dia tok Quran atas tu haram ke tak, tak haram lagi ketika tersebut. Eh, jadi harangnya bahkan boleh jatuh kepada kufurnya adalah tapi waktu kalau niat nak hina sama je. Ha, cuma kalau diletak selipar kemudian direct letak Quran atas. waktu itu haram. Nampak? Ha, tu ada pun dari sudut adat tak comel jugalah. Ha, mana kalau walaupun letak pelapik. Okay, sama isu kita nak bahas almari. Dalam bajuri dan sebagainya dia bahas. Quran kita letak almari kan, almari kita banyak lapis. Contohnya dekat almari tu kita letak kitab-kitab kita -kitab Quran. Atas pada almari tu bahagian kosong kita letak helmet kita. Tak, kita letak pokok bunga dan sebagainya. Okey, hal tu dilarang ke tak? Ataupun dipanggil tak ada adab ke tak? Okey, sebelum bahas isu kita, kita bahas isu Quran dulu. Kalau dalam almari, kita letak Quran atas tu, lapisan atas kali, Uh, lapisan di di dalam tu lah dalam dalam rak tu kita letak Quran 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 cuma hak di permukaan atas tu kita letak helmet dan sebagainya ha, nah, maka kata Imam Baijuri hukumnya harus sebab tu saya tekan tadi iaitu letak dakwah tanpa uh, orang panggil dia secara mubasyarah secara langsung hak itulah yang uh, orang panggil dia dilaranglah ha, nah, jadi dalam bab Quran kalau gitu dilarang. Jadi sekarang ni kalau kita almari kita tu kalau letak sesuatu di atas tu macam helmet ke dan sebagainya tidaklah dilarang uh, ha, tak ada masalah ha, cuma kalau boleh nak elok pun elok jugalah uh, ha, cuma tidaklah kita kata benda tu uh, ha, dilarang syarak secara haram Okay, maka kitab pun sama kalau boleh kita jangan letak sesuatu secara langsung di atas di atas kitab tadi okey besar Wa kana ustazuna al-qadi al-imam al-ajal Fakhruddin al-ma'ruf bi qadi khan. Ha, nama syekh dia panjang ni. Eh. Ha, semua gelaran belaka iaitu guru kami al-qadi iaitu dia ni tu qadi al-imam yang ada pengikut yang agung al-ajal Fakhruddin al-ma'ruf yang dikenali dengan qadi khan. Rahimahullahu ta'ala yakul dia berkata apa? Ha, illam yurid bidzalika istighfafa. Sekiranya dia tidak kehendaki dengan demikian, dengan letak mihbarah ke letak sesuatu di atas kitab tadi, aa, tidak masukkan, tidak kehendaki dengan peletakan tadi tu al-istighfafa, ha, penghinaan Fala baksa untuk memperendahkan Fala baksa bizalika, maka tidak mengapalah Cumanya wal-awla, yang lebih awla, an-yahtariza anhu Dia tadi me, Uh, mengelokkan ha, daripada melakukan perkara tersebut Okay uh, tu. Okay sesat Jadi cumanya hak ambil boleh kekabarnya uh, Dia tadi kalaulah dia boleh elok, dia elokkan Dan kalau dia letak tu tujuan tak boleh balik Hak tu hukumnya harus ha, Macam kita belajar kadang-kadang Buku kita balik kan Terbalik tu jadi kita ambil sesuatu untuk menahan daripada terbalik Ha, maka waktu itu tidaklah diharamkan ataupun sekarang ni dia ada uh, apa nama ni leha tu ha, dia ada benda pegang tu sendiri ha, maka adakah waktu itu dikira letak atas tu juga ha, jawapannya letak juga dipanggil panggil tu cumanya ha, tidaklah menghilangkan adab kerana itu nak pegang buku daripada terbelet dipanggil ada hajat okey baik wa minat ta'zimi dan di antara mengagungkan ilmu lagi alnyujawida kitabatal kitab, batal kitab. Ha, dia tadi yujawida memperelokkan kita batal kitab tulisan kitab dia. Wala yukor wala yukor mito dan dia tidak tulis dengan halus. Ha, yukor ni maksudnya tidak tulis dengan halus. Ambil lepas tu kata wajatuka al hasyata dan dia mengosongkan hasiah Hasiah ni maksudnya tepi-tepi kitab tu lah illa melainkan inda darurati ketika keperluan. Ha, melainkan ketika keperluan. Ha, <tuh> ni bercanggah sikit lah dengan metod orang pondok eh. Okay, jom kita tengok sekali. Okay, dia kata hak pertama, kita kena tulis, kita kena perelokkan tulisan. Amba bila baca ni, Amba teringat Amba satu peristiwa. Amba penuh lah uh, tulis di Facebook dululah, lama dah. Uh, zaman ada Facebook dulu, kita tulis. Uh, antara perkara yang digalakkan untuk kita ambil perhatian adalah kita tadi memperelokkan tulisan. <laughs> Lepas tu uh, al Ustaz Abu Samah. Tak, no, uh, Abu Samah uh, Al-Hanafiah. dia pun jawab. Uh, dia kata biasanya orang cerdik tulisan uduh dia kata. Uh, buktinya doktor dan lain-lain. <laughs> okay. Dan tak berhati lagi, dia datangkan beberapa cerita daripada kitab Siyarul A'lam An-Nubalak. Di mazhabi, ha, dia datangkan beberapa tokoh yang besarlah. Cuma budak ingat tokoh-tokoh tadi. -tokoh dia kata tokoh-tokoh ni, dia ceritakan tokoh-tokoh ni semua tulisan uduh berlaku. <laughs> Apa tak? Ha, cuma, ha, jadi sini ni lagu mana? Ha, kita nak kabarnya makna tulisan tadi tu boleh kita baca dai ha, tulisan tu kita elokkan tulisan boleh kita baca dan tidak tidak sikitlah ulama-ulama yang mengajarkan kita supaya ha, mencantikkan tulisan kita juga okey ha jadi dari sudut mengajak supaya tulisan comel tu ialah mengajak tapi ada sebahagian yang tulisannya tidak cantik tu kita nak kata kan dai ha gitu wala yukarmit dan dia tidak tulis dengan halus. Sekali lagi akan sebut. Orang yang tulis halus ni dia akan nyesal sebelum dia meninggal lagi lah. Ha, sebelum meninggal lagi dia nyesal lah. Dan dia kalau boleh sebaiknya tinggalkan orang panggil catatan di tepi-tepi buku tu. Ha, melainkan ketika ada keperluan sahaja. Sebab tu sini. Uh, kita ni sebenarnya. Uh, dok semua benda kita nak dobit untuk guru kita ajar Ha, mana kita kalau boleh kita belajar dobit yang penting-penting. Ha, hak mana nak cari benda. Zalika tu. Ha, tu kat mana nak nak cerita yang demikian itu demikian kat mana. Hak tu baru kita dobit. Ha, tak lah semua benda kita nak dobit lah ke dalam, dalam apa nama ni perkataan guru tadi. Ha, cuma kita dobit baris dan seumpama je. Baris makna dak Ha, lepas tu, hak yang dome-dome hak tu kita dobit lah. Ha, cuma tepi tu tak lah siapa eh uh, memang benar samalah dah semesti gitu. Ah sebaiknya kita uh, mengosongkan ruangan tepi tadi kecuali darurah. Wara Abu Hanifah rahimahullahu taala dan telah melihat oleh Imam Abu Hanifah katiban. Ah seorang penulis. Yukor mitu fil kitabati dia tulis dengan tulisan yang halus pada uh, tulisan pada buku dia. Faqala maka kata Abu Hanifah kepada orang tadi la tuqarmit khataka khataka janganlah engkau menulis dengan tulisan halus akan tulisanmu mu ni ha tak dia kata in ista tandamu kalau kamu hidup lagi mu akan nyesal Manerah dah bila tua kan tau tengok tulisan halus ha Nyesah. wa in mutta dan apa sekiranya kamu mati, kamu akan dicela. Ha, tengok apa kata Imam Abu Hanifah. Yang ni, Iza syikhta apabila kamu telah tua, wa da'ufa nuri basarika dan lemah dah cahaya penglihatan engkau, Ha, Nadim ta'ala zalika Kamu akan menyesal ketika tersebut Atas perbuatanmu tadi ha, tulis kecek tadi Neh, ha, gitu apa tu? Ah uh, patu sikit kan bawah tu. Wa huqiya anil shaykh al-iman Majduddin As-Sarkhaki. Wa hakka annahu dihikayatkan daripada Syekh al-Imam Majduddin As-Sarkhaki. Wa hakka annahu qala ma qaram tona nadimna. Apa yang telah kami tulis halus tu kami sesali wa man takhabna nadimna dan apa yang telah kami intakhabna. Hmm. Intakhabna ni ikhtasorna. Apa yang telah kami rengkaskan. Ha, rekah da'ah tulis. Nadimna. Kami nyesal juga. Ha, Wak nota rekah da'ah. <laughs> Nampak? Ha, tulis tulisan dobit tu. Da'ah do tahu palaikah orang panggil. Rekah da'ah siapa da'ah palaikah. Nyesal juga. Wa ma'lam nuqabil dan barang yang tidak kami nukobinya maksudnya kita banding-bandingkan kita. Ha ni pun nadim na kami sesali juga. Sebab tu kalau ada orang hak yang suka untuk uh, buat uh, ibang ni mukabalah nuskah hak. Ha perbandingan perbandingan nuskah tu uh, ha? hak tu tabiat yang molek lah. Eh ha, tabiat yang molek. Kemudian katanya lagi wa bari an yakuna taqti'ul kitabi murabba'an. Dan sepatutnya kita buat potongan pada kitab tu murabba' segi empat tepat wallahu a'lam. Ah setakat tu dululah untuk hari ni. Ada soalan tak? Ada eh? Okey, kalau tak ada setakat tu dulu. <coughs> Mudah-mudahan ada manfaat daripada perbincangan kita. Kita tangguh dengan tasbih kafarah dan suratul as. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi wal asri innal insana lafi illa alladhina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr.